Okay, sebenarnya dia ada format bar ni, dia memang kita boleh control dia punya text label. Okay, kalau nak secara spesifiknya text label. Okay, dan bukan je you boleh control the gun bar text label, you pun boleh control dia punya shape juga. Okay, gun bar shape. Okay, and color. Okay, boleh tukar color pun Okay. So ini adalah format bar function. Kita memang akan cuba-cuba nak control dia, yang format bar dalam MS Project ni. Okay, okay, nanti I tunjuk kat you so you pun boleh lihat di hadapan screen I. Okay, you pun boleh try juga. Okay, you pun boleh try juga. Tengok okay, I akan cuba nak labelkan dekat bahagian face A saja. Okay, so perhatikan teknik ni. Okay, perhatikan teknik ni. Okay, I cuba nak labelkan di bahagian face A saja. Maksudnya I kena select di bahagian face A saja. Face A, A1, A2, A3, A4, A5, face A complete. Okay, daripada face A sampailah subtask dia semua. So lepas tu I select, highlight, I click and drag. Lepas tu I click format tab. I click format tab. Lepas tu I buka button ni, format bar. Okay, di sini kita akan lihat fungsi format bar. Okay, select dulu apa yang terlibat. Okay, select dulu kerja-kerja yang terlibat. Klik format tab. Buka button ni, klik the down arrow. Okay, pilih format bar. Okay, pilih format bar. Okay, dan dia ada bar shape, dia ada bar text, nampak? Ada bar shape, ada bar text. Kita akan masuk ke bar text bar text. Okay. Okay, di sini dia memang you boleh letakkan apa-apa label di mana-mana bahagian. Bahagian kiri, bahagian kanan, bahagian atas. Okay, so these are the sections which you can assign the label. You can assign the label on the left side of the gun bar. You can assign the label on the right or on the top. Okay, but we are going to assign the label on the right. So kita akan assign label tu pada belah kanan gun bar. So I akan klik dekat belah kanan ni. I buka. Okay, nampak I buka ni, tekan ni. Nampak klik. Okay, katakan I type name. Kita letak name and nanti I pilih name. Okay, nampak? Name, okay. Name tu maksudnya nama kerja. Name tu maksudnya nama kerja tu. So bila I klik OK, nama kerja tu akan appear di belah kanan gun bar tu, nampak? Okay, okay, semula. Okay, I select face A. Face A, kerja A1, A2, A3, A4, A5 dengan face A complete ni. Okay, I select daripada face A sampai face A complete ni kan. Semula I select mana kerja yang terlibat. Okay, I click format tab. I buka button ni, format bar. Kan? Format bar. Buka button ni, klik format bar. Okay. Okay, klik format bar dan okay. Kan ada dekat bahagian kanan ni. Okay, kat bahagian kanan ni. Kalau I tekan backspace, okay. Nampak kat bahagian kanan ni, right section ni. Kalau I tekan backspace tekan backspace satu kali. Okay. Sekejap ke bahagian kanan right section ni, tekan backspace Okay, backspace satu kali, nanti dia keluar cursor kan. Okay, dia keluar cursor, lepas tu klik OK. Nanti dia akan hilangkan dia akan hilangkan label. Okay, klik dekat sini, tekan backspace. Dia keluar cursor kan, macam ni, klik OK. Nampak? Nampak tak dia hilang? Okay, so I boleh meletakkan label, I pun boleh menghilangkan label tu. Okay, bayangkan I nak buat macam ni. Okay, bayangkan I nak buat macam ni. I nak letak label I dekat tepi ni. Okay, I nak letakkan start date dia. Okay, okay, dekat sini I nak letakkan finish dia. Okay, finish date dia. So dekat atas ni I nak letak dia punya
task name. Okay, so task name nak letak kat atas gambar. Start date belah kiri, finish belah kanan. Okay, so kita akan cuba nak melabelkan gambar tu. So nama kerja di atas, start date belah kiri, finish date belah kanan. Okay, okay, boleh try. Okay, tengok so I select ke semua kerja. Okay, I select tapi I tak select recurring task, I tak select lah. Okay, I just select daripada nama tajuk sampailah phase B ke semuanya. Okay, I select daripada nama tajuk. Okay, select semua sekali sampailah phase B. Lepas tu I klik the format tab. Lepas tu I buka ni, I pergi ke format bar. Okay, pergi ke format bar dan I dekat left ni. Okay, I nak masukkan start date, I klik sini, I buka ni. Okay, dia punya list agak panjang, so I type huruf S dan I pilih start. Nampak? I klik dekat right, I buka ni, I boleh pergi F, finish. Okay, finish. Okay, dekat top ni, I buka ni. Okay, I buka ni dan I pilih N, name. So I type N, name. Nampak? Pilih N ni. So start, finish, and name. Nampak? Start, finish, and name. So bila the moment you click OK, right, the labels will be inserted. Okay. And the good thing about this is your Gantt chart will have full detail. And you don't even have to look at the table anymore. All the information is in the Gantt chart. Okay. It looks much more professional and much more comprehensive by just looking at the Gantt chart. We can see the start date, the finish date, the name of the task. So ada gambaran yang menyeluruh kalau you buat macam ni. Okay, lagi satu, kalau kita nak color bar tu, okay, kita pun boleh terus saja klik kanan dekat bar tu. Macam contohnya bar ni I nak color warna hijau, klik kanan je bar tu, format bar. Tengok. Tapi I tak pergi kat bar text, saya pergi kat bar shape. So I pilih lah warna hijau ke. Nampak? Klik OK, nampak? Nampak tak ditukar? So I klik kanan kat sini, pilih format bar, tetapi kita beralih ke bar shape. So kita ambil warna purple, kita pun boleh tukar pattern dia. Nampak? Kotak-kotak macam ni. Okey. Klik kanan format bar. Okey, kita boleh ambil warna biru gelap. Katakan biru gelap Okey, kita ambil biru gelap So tekan kita ambil yang jenis yang macam ni, dot ni. Klik OK. Nampak tak dia keluar? Pattern dia lain, nampak? Klik kanan kat sini format bar, I pun boleh buat color dia warna macam ni. Okey. Okey, dan bila pilih pattern tu, I boleh pilih pattern yang macam ni ke. Okey, so nampak dia punya pattern dah lain kat sini. Okey, so kat sini pun boleh format bar, boleh ambil. Katakan I ambil warna orange ke. Tengok orange. Boleh klik kanan terus saja. Boleh klik kanan terus je kat bar tu kan. Siap boleh tukar pattern lagi. Okay, memang ada lah option ni. Okay, memang dah dalam MS Project kita boleh bukan kata tukar color, tukar shape pun boleh. Tukar shape ni pun boleh. Nampak?
Okay, so boleh try tukarkan dia punya color and shape.